Wow. Inilah CJ Wow Shop dan kami bawakan kepada anda satu produk jenama Samsung dengan tawaran istimewa semasa siaran sahaja dan juga stok yang terhad. Inilah Samsung 1800 watt Canister Vacuum Cleaner yang kini berharga RM299. Dengan teknologi ruang berkembang yang telah dipatenkan, ia sukar tersumbat serta sedutan yang berkuasa mampu membersihkan debu terhalus kerana kuasanya 1800 watt. Wow, vacuumnya berkuasa tinggi yang efisien tanpa beg penapis, penjimatan berpanjangan, tidak perlu mencari dan membeli penapis lagi. Ia dengan penjimatan RM60 eksklusif di CJ Wow Shop, kami tawarkan harga hanya RM299 semasa siaran sahaja. Jadi hubungi kami sekarang. Assalamualaikum, apa khabar Malaysia? Anda sedang menonton CJ Wow Shop bersama saya Kal Syafiq. Dan saya Mimi Haris, hidup mesti ada. Wow, baiklah. Sebenarnya anda semua kat rumah tu diharaplah. Kami harap anda semua sihat-sihat, sejahtera. Betul. Dan juga seronok bersama keluarga kat rumah. Kerana bukan apa, kami juga turut seronok nak memperkenalkan kepada anda satu produk yang cukup berkuasa. Inilah satu jenama yang sememangnya dikenali ramai di seluruh dunia, iaitu Samsung, dan kami bawakan kepada anda, inilah dia Samsung Canister Vacuum Cleaner. Dan ini adalah komponen-komponen yang kami tawarkan kepada anda, Syafiq. Betul, kalau ikutkan inilah dia unit utama, di mana unit utama disertakan dengan kabel sepanjang 6 meter, dan bukan setakat itu, anda juga diberikan dengan hos yang panjang dan juga anda disertakan sekali dengan penyambung hos serta dengan kepala vacuum lepeh. Ada juga aksesori pembersih celahan ruang dan juga berus kecil. Wow, jadi semuanya memang sangat hebat kalau diikutkan. Saya suka sangat produk ini dan saya perkenalkan kepada anda dengan harganya cuma RM299 sahaja. Di mana anda mendapat perkhidmatan sebanyak RM60. Ya, kalau bukan sewaktu siaran, harganya adalah RM359. Memang sangat mahal tu, Syafiq. Inilah dia Samsung Canister Vacuum Cleaner yang berkuasa tinggi 1800 watt, Syafiq. Betul tu. Ya, kalau diikutkan 1800 watt ni memang mampu untuk membuat kerja rumah yang sangat berkesan. Dan juga kalau dibandingkan dengan produk lain, sudah pastilah dengan kuasa yang ada pada vacuum Samsung ini, dia tengok sendiri dari segi warnanya memang sangat menarik. Memang sangat menarik, cantik, lepas tu efisien sebab dia teknologi berkembang. Baiklah, jadi untuk itu kami nak tunjukkan kepada anda ujian tekanan udara. Di mana kalau diikutkan ini sebenarnya adalah hos yang kami cipta ataupun reka sendiri untuk menunjukkan demonstrasi yang kami akan tunjukkan ini. Okey, ini adalah bola bowling. Siapa yang tak kenal bola bowling, saya tak tahulah. Dah tahu bola bowling itu memang berat, kan? Berat sangat sebenarnya. Untuk sebiji bola bowling ini beratnya lebih kurang 4.4 kilogram. Tetapi kita ada 2 biji bola bowling di sini. Ya, memang berat. Okey, bayangkan bola bowling ini saya akan sedut menggunakan Samsung Canister Vacuum dan juga alat sambungan yang kami reka sendiri ini. Okey, apa yang saya nak buat di sini? Mimi boleh hidupkan vacuumnya. Saya hidupkan vacuum ini. Okey, dah sedia? Saya sudah sedia. Okey, 1, 2, 3. Okey, dan saya boleh angkat bola ini. Anda sendiri boleh lihat ya betapa kuatnya vacuum ini. Ya, itu dia, kuasanya memang sangat kuat. Okey, kalau macam tu saya nak lepaskan dia. Mimi boleh tutup. Okey, 1, 2, 3. Baiklah, jadi itu dia, apabila sudah habis tekanan, dia akan jatuh seperti itu. Wow, saya nak bagi tepukan untuk Samsung Canister Vacuum. Dan saya pasti anda dekat rumah mesti tak puas lagi nak tengok. Tak puas lagi sebenarnya. Kami ada lagi satu lagi ujian ini. Mari kita ke sebelah sini pula. Okey, anda bayangkan, ini adalah botol yang mungkin anda biasa tengok di pejabat ataupun di rumah. Betul. Ianya adalah kiranya untuk meletak air. Dan ianya kalau ikutkan dari segi material memang sangat kuat dan tebal. Tebal sangat sebenarnya. Plastiknya kuat, babe. Betul. Memang sangat kuat dan tebal ni. Okey, apa yang kami nak tunjukkan dengan menggunakan Samsung Canister Vacuum ini, ialah cuba masukkan ke dalam. Okey. Mimi cuba hidupkan. 1, 2, 3. Wow! Dah kemeh dapat botol ni. Betapa kuat kuasa sedutan daripada Samsung Canister Vacuum ini. Mimi boleh tutup dan
Apa yang anda boleh tengok sini sekarang ni, ianya orang kata boleh menyedot udara yang ada di dalam bekas Botol ini dan bekas ini. menjadikannya vacuum di dalam dan kemek, babe. Kemek. Tak kuat tadi tu. Okey. Dan yang paling saya suka tentang vacuum ini, ianya boleh dilaras. Betul. Maksudnya kalau anda mahu kuasa sedutan yang kuat, anda boleh terus ke bahagian maksimum ataupun minimum adalah untuk kuasa sedutan yang kurang kuat. Ya, yang rendah. Betul, yang rendah. Okey. Jadi untuk itu saya nak teruskan membuat ujian pembersihan. ujian lain. Okey. Saya tak sabar ni, tak sabar. Okey, biasanya kalau kita di rumah ada macam-macam kekotoran yang ada. Mungkin kita buat, mungkin anak-anak kita yang buat kan. Okey, tapi untuk itu kita nak tunjukkan inilah antara kekotoran-kekotoran yang kami cadangkan kepada anda, yang kami nak tunjukkan kepada anda. Boleh hidupkan Mimi? Betul. Okey. Kalau ini selalunya ada dekat sofa-sofa rumah kita lah, anak-anak kita makan ke ataupun dekat dalam kereta ke. Betul, ini memang halus. Ini adalah habuk-habuk ataupun kekotoran halus yang mana memang susah untuk disedut. Ya? Betul. Okey. Bayangkan kerjanya memang mudah. Kali ini pula kalau bapak-bapak tengok bola kan makan kuaci. Okey. Dan untuk itu, ini adalah skru yang mana ianya memang tajam. Anda sendiri boleh tengok. Dan kalau kita menggunakan vacuum biasa, ada beg penapis ada beg penapis yang mana ia akan mengoyakkan beg penapis. Tetapi bayangkan, Syafiq, semua dapat disedut. Yang ini pula duit shilling yang mana shilling memang berat. Tetapi dengan kuasa 1,800 watt ini dia dapat menyedut segala logam-logam yang berat. Dan ini pula, contohnya macam rambut dan juga kekotoran seperti ini senang saja untuk dibersihkan. Satu lagi, kita ada gula yang kita dah letakkan dalam gelas seperti ini. Apa yang saya nak buat ialah kita nak sedutkan gula tu. Tengok betapa senangnya untuk menyedut gula itu. Dan anda sendiri tengok betapa ianya tidak jatuh. Wow. Jatuh, Syafiq. Dan saya nak letakkan di atas ni. Mimi boleh tutup vacuumnya. Nampak tak? Memang sehingga habis gula dalam gelas ini disedut. Betapa kuatnya kuasa vacuum canister daripada Samsung ini. Okey, baiklah. Dan seterusnya kita nak tunjukkan demo yang seterusnya. Kita nak berpindah ke sebelah sini pula. Okey, kalau selalunya kan Syafiq, inilah dia. Sebenarnya ini vakum di rumah saya lah. Saya bawa kemari untuk tunjukkan kepada anda semua lah. Okey, mari kita tengok macam mana kehebatan vacuum itu. Tak boleh dilaraskan, semua memang susah untuk kita ni kan. Okey, sekarang ni saya nak cuba pasangkan vacuum saya nak bersihkan. Selalunya kita akan fikir mungkin dah bersih dah. Bila kita vacuum macam ni kita rasa alah dah bersih dah lah kita punya ruang. Ini. Okey, tetapi sebenarnya banyak lagi kekotoran yang melekat pada kapet itu. Okey, baiklah, dengan vacuum daripada Samsung ini, apa yang saya nak tunjukkan ianya senang untuk dikendalikan. Dan tiada beg sampah ataupun beg lagi seperti sebelum ini. Ini yang saya maksudkan dengan teknologi yang dikatakan teknologi ruang berkembang. Yang dipatenkan. Dan ianya telah dipatenkan oleh Samsung. Anda lihat sendiri, kita tidak perlukan lagi beg untuk habuk. Ya, kerana ianya telah pun dicipta dengan begitu cantik dan unik sekali. Lihat, masih lagi bersih. Ya. Okey, yang saya nak tunjukkan sekarang ni ialah macam mana kita nak membersihkan. Memang mudah untuk dipasang sebenarnya. Mudah untuk dipasang. Begini sahaja, kita pasang, kita cuma masukkan. Sudah pun sedia untuk digunakan. Ya. Okey, baiklah. Dan dengan itu saya nak hidupkan vacuum saya. Kita nak terus sambung membuat pembersihan di kapet yang Mimi buat tadi tu. Okey. Kalau biasanya kita memang ingat dah bersih lah kan. Okey. Saya selalunya memang kalau cuci kat rumah tu, kalau dah macam ni saya dah biarkan je. Betapa kuatnya sampai bergerak papan ataupun lantai kita. Saya terpaksa tahan dengan kaki saya. Memang ianya sangat berkuasa tinggi. Okey, baiklah. Ini adalah seperti makanan anak-anak kita lah kan. Dijirin dan sebagainya. Okey, apa nak kita nak tunjuk sebelum kita sedut yang tu, kita nak tunjuk dulu macam mana kebersihan yang ada di dalam tu. Tadi kapet-kapet itu semua nampak tak habuknya masih belum bersih. Anda sendiri boleh nampak. Itu dia. Masih belum. Bersih dah, rupanya belum lagi. Kalau tak percaya, mari saya cari. Nampak tak? Alamak. Itu dia. Habuk yang melekat pada kapet tadi. Macam ni kita nak bagi anak-anak kita main dekat kapet kita? Betul. Tidak bersih. Dan seterusnya, bila anda dah nampak dah kuasa tentang vacuum ini, saya nak teruskan sedut vacuum apa ni, kita punya cereal. Cereal kita. Okey. Jadi makanan ringan kita. Saya sedut cereal kita.
Anda boleh tengok sendiri. Ini kalau keropok-keropok ni memang semua dah sedut lah. Betul. Dan seterusnya macam ni pasir-pasir halus. Memang sangat mudah untuk dibersihkan. Ini kalau kita balik pada pantai kat rumah tu penuh pasir kan. Memang mudah saja untuk disedut. Dan Betul. untuk ini juga saya tarik dari atas. Makanan kucing. Dan juga ini habuk-habuk halus. Wow. Yang ini contohnya ada. Buka je. Kita boleh terus kita cuci. Tak ada masalah. Memang sangat berkuasa. Dan lihatlah. Cuba tutup dulu. Tutup. Lihatlah ya. Anda boleh memilih ya. Untuk kalau kapet anda boleh terus buka je, tekan saja yang sini. Okey, dia akan terus keluar berus-berus untuk kita cuci bahagian kapet. Betul. Kalau kita tidak mahu, kita terus tutup sahaja. Betul. Jadi, untuk itu kami sarankan kepada anda untuk dapatkan produk ini kerana harganya hanyalah RM299 untuk siaran ini sahaja. Jadi dapatkannya lah sekarang. betul, sangat berkuasa tinggi. Inilah Samsung Canister Vacuum. Call kami sekarang di 1800 18 0808. Inilah tawaran istimewa semasa siaran sahaja dengan stok yang terhad. Samsung 1800 watt Canister Vacuum Cleaner yang kini berharga RM299 sahaja. Dengan teknologi ruang berkembar yang telah dipatenkan, ia sukar tersumbat. Sedutannya yang cukup berkuasa serta membersihkan debu terhalus kerana kuasanya 1800 watt. Dan inilah vacuum berkuasa tinggi yang efisien. Tanpa beg penapis, penjimatan berpanjangan, tidak perlu mencari dan membeli penapis lagi. Betul. Ia juga mudah untuk dikendalikan dan senang untuk dibersihkan. Wow. Di mana sekarang anda mendapat penjimatan sebanyak RM60. Harga yang cukup eksklusif di CJ Wow Shop semasa siaran sahaja. Cuma RM299. Hubungi kami sekarang di 1800 18 0808. Terima kasih di atas panggilan anda. Harga semasa siaran ini sahaja tau. Jadi layarilah ke laman web kami di www.cjwowshop.com.my. Wow, inilah dia Samsung Canister Vacuum Cleaner yang sangat berkuasa tinggi ya, dan juga efisien juga. Betul. Ia mudah dikendalikan dan senang dibersihkan. Kerana dia ada roda, boleh dibawa ke mana-mana sahaja dengan hos yang panjang serta tali sepanjang 6 meter, Syafiq. Iaitu kabelnya sepanjang 6 meter ya. Memang cukup panjang. Dan kalau diikutkan dari segi rekaannya memang sangat elegan. Warnanya sangat cantik ya, warna ungu. Dan juga apa yang disediakan kepada anda sudah pastilah dengan kapasiti penapis sebanyak 1.5 liter ya. Tidak perlu lagi anda fikir tentang beg habuk yang mana terdapat pada vacuum sebelum ini. Betul. Di mana untuk vacuum ini tiada beg diperlukan. Betul, itu memang apa orang kata eksklusifnya kalau kita dapat lihat kan. Kalau kita gunakan vacuum yang lama, mungkin di kawasan-kawasan celahan tu memang susah untuk dikendalikan, tetapi dengan vacuum ini mudah sahaja kerana panjangnya orang kata hosnya senang dilaraskan. Wah, dengan sistem kawalan kelajuan, ada juga waranti ataupun jaminan sebanyak 2 tahun. Wow. Anda kena dapatkan produk ini sekarang. Jangan tunggu lama-lama. Telefon kami sekarang di 1800 18 0808. Wow kan rumah anda. Tawaran istimewa kami di CJ Wow Shop semasa siaran ini sahaja. Stok adalah terhad. Inilah dia, Samsung 1800 watt Canister Vacuum Cleaner. Kalau harga pasaran RM359, tetapi di CJ Wow Shop kami berikan harga hanya RM299 sahaja. Dengan teknologi ruang berkembar yang telah dipatenkan, ia sukar tersumbat, sedutan berkuasa serta membersihkan debu terhalus dengan kuasa yang cukup 1800 watt. Juga vacuum berkuasa tinggi ini cukup efisien kerana didatangkan tanpa beg penapis. Ia memberikan penjimatan berpanjangan serta anda tidak perlu lagi mencari dan membeli penapis. Wow, dengan penjimatan RM60 eksklusif di CJ Wow Shop, kami berikan hanya RM299 sahaja. Untuk siaran ini sahaja, hubungi kami sekarang. Terima kasih di atas panggilan anda. Harga hanya siaran ini sahaja. Jadi jangan lepaskan peluang ini. Hubungi kami sekarang di 1800
180808. Wow. Inilah Samsung Canister Vacuum Cleaner, teknologi ruang berkembar yang dipatenkan oleh Samsung. Vacuum ini berkuasa tinggi yang cukup efisien kerana ia didatangkan tanpa beg penapis. Nampak tu senang je nak buang dan terus kita cuci. Jadi lupakanlah soal vacuum yang lama di mana perlukan penapis dan sebagainya. Dan ini setelah orang kata disedut ataupun ada sampah, kita dah buang, kita boleh terus cuci. Nampak tak betapa mudah untuk dikendalikan oleh sesiapa sahaja. Dan juga senang dibersihkan. Lepas tu pula kalau kita nak bawa vacuum ini ke mana-mana pun senang sebab memang ada roda. Jadi apa tunggu lagi? Telefon kami sekarang di 1800180808 dan dapatkan Samsung Canister Vacuum anda dengan harganya cuma RM299 semasa siaran sahaja. Jadi inilah dia yang kami katakan kepada anda. Produk yang cukup berkuasa dan memang sangat kami banggakan kenal untuk anda. Ya. Inilah dia Samsung Canister Vacuum yang ikutkan ada unit utama di mana ada kabel sepanjang 6 meter dan juga ada hos yang panjang dan juga penyambung hos. Betul, ada kepala vacuum lepeh, ada aksesori pembersihan celahan ruang dan juga berus yang kecil. Wow. Dan semua ini cuma berharga RM299 semasa siaran sahaja. Jadi anda perlu dapatkannya sekarang dan telefon kami di 1800180808. Inilah dia vacuum yang berkuasa tinggi kerana ada 1800 watt. Memang sangat-sangat power. Betul. Kalau ikutkan dari segi vacuum yang lain, kebanyakan vacuumnya mungkin watt yang disediakan adalah kurang dari 1000 ataupun kurang dari 1800. Jadi ianya tidak berberapa berkuasa tinggi seperti Samsung Canister Vacuum ini. Jadi dan sekarang ini kami mahu membuat ujian tekanan udara. Ya, dan lihatlah kita ada bola bowling. Ya, kalau anda nak tahu sebenarnya bola bowling kan berat. Jadi memang ianya berat dan untuk satu bola bowling ini beratnya adalah 4.4 kilogram. Dan kita ada dua bola bowling dan kita dah sediakan hos yang kita reka sendiri untuk tunjukkan kepada anda bagaimana berkuasanya Samsung Canister Vacuum. Dan saya dah bersedia. Dah bersedia sini. Mimi boleh hidupkan. Lihat sendiri betapa kuatnya vacuum ini. Ianya boleh mengangkat ataupun menyedut bola bowling ini. Bola bowling dengan selamba je. Betul. Jom kita letak. Jadi Mimi dah tutup. Lihat macam mana ia melepaskan. Dan memang ianya mengambil masa jugalah. Wow. Saya tak tahu nak cakap apa dah. Saya boleh cakap wow sahaja. Memang satu produk yang cukup berkuasa yang memang saya sarankan untuk anda dapatkan. Dan seterusnya, kita ada botol. Botol ni biasalah kita letak air dekat rumah, ada kat pejabat, ada. Betul. Dan kualitinya, tengok dari segi materialnya, ya, plastik yang cukup tebal, yang kuat, ya, memang sangat kuat. Jadi apa kata Mimi hidupkan vacuum kita? Okey. Wow. Anda sendiri boleh tengok bagaimana kuasa sedutan yang ada pada Samsung Canister Vacuum ini. 1800 watt memang cukup berkuasa. Sampai lepeh botol yang tebal ini. Betul tu. Wah, semangat betul Mimi menunjukkan botol yang tebal itu. Okey, tak apa. Lagi satu saya nak beritahu kepada anda di mana anda boleh laras sebenarnya kekuatan sedutan anda. Yang anda mahukan. Kalau nak maksimum boleh pilih, nak minimum boleh pilih. Kalau kita katakan nak bersihkan rumah, anak tengah tidur, kita buat yang minimum sedikit kerana bunyinya lebih rendah. Betul. Kalau kita nak sedut yang kapet yang susah untuk dicuci itu, terus je yang yang besar. Betul. Jadi sekarang ni ini dah contoh-contoh yang perlu kita bersihkan di rumah. Mimi boleh hidupkan sekarang. Okey, jadi apa yang saya nak sedutkan di sini anda sendiri boleh nampak. Ya, kalau macam ni contohnya yang halus, memang senang betul untuk kita sedutkan menggunakan. Ini kalau ada celah-celahan di dalam kereta anda ataupun sofa-sofa dekat rumah tu kan. Ini antara kalau anak-anak kita makan coklat. Yang ini kita ada skru di mana ianya tajam. Jadi kalau anda menggunakan beg penapis, sememangnya ia boleh membocorkan beg penapis anda, tetapi tidak dengan vacuum ini. Sekali jalan je sudah hilang. Kalau rokannya berat pun memang boleh sedut sampai habis Syafiq. Shilling. Dan anda tengok ini contohnya macam rambut dan sebagainya. Tengok betapa mudahnya saya membuatnya. Dan kita juga ada gula di dalam gelas seperti ini. Kita boleh terus sedut. Ya, anda sendiri boleh tengok.
Ya. Dengan kuasa memang 1800 melekat. watt boleh melekat sama Betul, boleh melekat. Mimi boleh perlahankan dia. Okey, Mimi kita boleh perlahankan. Kita tengok bagaimana ia melepaskan. Okey. Okey. Dan terus tutup. Walaupun perlahan, masih lagi melekat. Boleh terus tutupkan. Okey, saya dah tutup. Okey, dan terlepas dah pun. Jadi itu dia betapa berkuasanya vacuum ini dan saya sarankan untuk anda segera dapatkan. Okey Mimi, kalau kita gunakan vacuum lama di rumah. Betul, okay, bagaimana? ini yang vacuum yang saya pakai kat rumah lah. Okay, selalunya kita pakai vacuum, kita ingat memang kapet kita akan bersih lah. Memang kita nampak saja bersih, tapi sebenarnya mungkin tak bersih ya. Mimi rasa bersih. Kalau saya nak tahu bersih ke tidak, saya akan buat ujian menggunakan Samsung Canister vacuum di mana ianya sangat mudah untuk dikenalikan. Kalau tak percaya, anda sendiri boleh tengok bekas habuknya di sini. Ianya disediakan dengan teknologi ruang berkembar yang telah dipatenkan oleh Samsung sendiri. Jadi tengok masih lagi bersih. Ya. Okey, kita nak tengok macam manakah ianya berfungsi untuk membersihkan kapet yang telah pun dicuci ataupun dibersih senang oleh je nak Mimi. pasang. Okey, senang betul nak dipasangnya. Betul. Jadi kita hidupkan dia. Ya. Apa yang saya buat di sini ialah anda sendiri boleh saksikan. Ya. Wow. Okey, ini mungkin saya nampak macam dah bersih lah kan? Nak tahu bersih ke tidak, kita tutup. Dan saya nak buka. Tunjukkan kepada anda betapa habuk masih banyak di dalam itu. Kalau tak percaya, tengok ini. Betul itu dia. Memang takkanlah kita nak bagi anak kita tidur dekat kapet rumah kita kan, pemadani rumah kita. Okey. Dan seterusnya kita nak terus membuat kerja-kerja pembersihan ya, di mana saya nak masukkan bekas habuk ni ya. Okey, kalau tadi kan kita boleh terus cuci saja sebenarnya. Okey, dan saya nak sedut apa yang ada biasa di rumah kita. Contohnya seperti ini ya. Wow. Bijirin anak-anak kita. Serbuk kopi pun boleh. Boleh. Kalau dekat dapur tu tengah masak apa-apa yang ini makanan kucing. Makanan kucing ialah kepada penggemar kucing kan, kadang-kadang susah kita nak cuci, nak sapu tu pun ambil masa. Jadi semuanya sudah pun siap disedut. Tengok sendiri betapa banyak kekotoran yang ada di dalam ini. Memang cukup berkuasa, Syafiq. Betul. Jadi untuk itu kita boleh buang sampahnya dan juga kita terus cuci dan tukar. Kita boleh bersihkan yang lain pula. Mimi nak tunjukkan sebelah sana kan? Okey, saya nak tunjukkan sebelah sini pula. Syafiq, kalau selalunya kan kalau kat rumah tu kita rasa macam apa yang kita pakai dekat rumah, kadang-kadang kita rasa benda tu dah boleh dicuci di bawah celah-celah sofa. Mari saya tolong Mimi. Okey, kalau nak buat betul. Contohnya kalau di bawah sofa memang susah nak capai, tapi boleh dilaraskan. Terus saja cuci di bawah sofa ini. Nampak tu? Okey. Itu dia. Mimi boleh tunjukkan kepada anda. Betul. Ya. Wow. Memang berkuasa Syafiq. Memang sangat berkuasa. Dan mari saya pula nak tunjukkan kepada anda betapa ianya kalau tengok ada tumpahan di atas sofa seperti ini, ya. Anda sendiri boleh gunakan penyedut ini, okey. Dan untuk itu, kalau untuk fabrik kita boleh terus cabut dan tukar berusnya sahaja. Betul. Ya. Okey. Ini sesuai sangat untuk fabrik sebenarnya. Langsir, sofa dan sebagainya. Dan kalau kita ada celahan-celahan seperti ini di sofa, kita cuma tanggalkan sahaja berusnya, ya, dan kita terus sedutkan di bahagian tepi ataupun celah-celah sofa. Jadi kita tak perlulah nak angkat sofa tu kan? Senang sahaja. Memang sangat mudah untuk digunakan. Jadi kalau kita nak panjang, jangan risau kerana ianya boleh dilaras seperti ini. Tercabut terus. Tapi tak apa, ianya boleh dilaras. Anda boleh pilih sama ada nak panjang ataupun nak pendek lah. Saya boleh terus sedut di kawasan yang susah untuk dicapai. Betul tu. Kalau Syafiq yang tinggi lampai ni pun boleh buat apatah saya kan? Betul tak? Betul. Okey, jadi Mimi nak cuba. Mimi cuba. Saya ni tak adalah tinggi mana kan? Tapi saya boleh je capai sehingga atas ni. Nampak? Celahan ruang ni memang senang dibersihkan. Kalau kat atas ni pun senang. Kadang-kadang kita ada pokok tu memang senang sangat dibersihkan sebenarnya. Baiklah, untuk itu kami sarankan kepada anda untuk segera dapatkan produk ini dengan harga yang cukup istimewa, cuma RM299 sahaja. Ini adalah harga sewaktu siaran sahaja. Di mana selepas siaran harganya akan kembali menjadi RM300 lebih. Jadi telefon kami sekarang segera di talian 1800 180808 ataupun layari saja laman web kami di www.cjwowshop.com.my.
Inilah Samsung dengan tawaran istimewa semasa siaran sahaja. Dengan stok yang terhad, Samsung 1800 watt Canister vacuum cleaner kini berharga RM299 sahaja. Dengan teknologi ruang berkembang yang telah dipatenkan, ia sukar tersumbat, sedutan juga berkuasa serta dapat membersihkan debu terhalus kerana kuasanya 1800 watt. Wow. Vacuum berkuasa tinggi yang efisien, tanpa beg penapis, penjimatan berpanjangan. Tidak perlu mencari dan membeli penapis lagi. Ia juga mudah untuk dikendalikan dan senang untuk dibersihkan. Wow, di mana anda mendapat penjimatan sebanyak RM60. Ianya eksklusif hanya di CJ Wow Shop dengan harga sewaktu siaran cuma RM299 sahaja. Hubungi kami sekarang di 1800 18 0808. Terima kasih di atas panggilan anda. Tapi kalau anda tidak dapat menembus talian kami, jangan risau. Anda boleh layari ke laman sesawang kami di www.cjwowshop.com.my. Wowkan rumah anda. Wow, inilah dia Samsung Canister Vacuum Cleaner dengan pemegang dan leher yang boleh dilaraskan. Bayangkan kalau anda menggunakan vacuum yang seperti zaman-zaman dahulu yang mak kita gunakan. Mak kita pun dah boleh tukar vacuum kepada Samsung Canister Vacuum Cleaner yang terbaru ini. Dengan sistem kawalan kelajuan ni boleh dilaraskan sama ada kita nak kelajuan yang rendah atau kelajuan yang tinggi. Kita boleh pilih sendiri kerana dia juga vacuum berkuasa tinggi yang efisien didatangkan tanpa beg penapis. Wow, tanpa beg penapis lebih seronok apabila kita nak cerita tentang tanpa beg penapis ni kerana apabila kita dapat menyedutkan sampah-sampah tu, lihat seperti ini. Kita boleh terus buang ke dalam tong sampah dan kemudian apabila sudah bersih, kita boleh terus buat cucian. Maksudnya kita cucikan sahaja bekas habuknya. Tak perlu lagi kita dapatkan beg habuk, beg penapis seperti kan sebelum ini. Kalau kita nak beli pun bukannya murah pun kan. Betul. Kalau tiba-tiba terkena paku-paku, terkoyak habis. Terkoyak dan nak kena tukar beg baru. Lepas tu dia akan menambah kos lagi. Betul. Jadi untuk itu kita sebenarnya sangat kita sarankan kepada anda untuk dapatkan segera Samsung Canister Vacuum Cleaner dengan stok yang cukup terhad. Hanya di CJ Wow Shop. Kurangkan kos anda. Dapatkan daripada kami di 1800 180808. Tawaran istimewa kami di CJ Wow Shop semasa siaran ini sahaja. Stok adalah terhad. Inilah dia Samsung 1800 watt Canister Vacuum Cleaner. Kalau harga pasaran RM359, tetapi di CJ Wow Shop kami berikan harga hanya RM299 sahaja. Dengan teknologi ruang berkembang yang telah dipatenkan, ia sukar tersumbat, sedutan berkuasa serta membersihkan debu terhalus dengan kuasa yang cukup 1800 watt. Juga vacuum berkuasa tinggi ini cukup efisien kerana didatangkan tanpa beg penapis. Ia memberikan penjimatan berpanjangan serta anda tidak perlu lagi mencari dan membeli penapis. Wow, dengan penjimatan RM60 eksklusif di CJ Wow Shop kami berikan hanya RM299 sahaja. Untuk siaran ini sahaja, hubungi kami sekarang. Terima kasih di atas panggilan anda. Harga hanya siaran ini sahaja. Jadi jangan lepaskan peluang ini. Hubungi kami sekarang di 1800 180808. Wow, inilah dia produk daripada Samsung yang merupakan Samsung Canister Vacuum Cleaner, teknologi ruang berkembang yang telah dipatenkan. Ianya tiada beg habuk ataupun beg beg untuk kita. Betul. Kalau sebelum ini nak vacuum yang memerlukan beg, tapi dengan vacuum ini perlu dicuci saja, memudahkan kerja anda, mengurangkan kos. Nampak tak betapa efisiennya ianya berfungsi membersihkan ruang di kediaman anda. Betul, dengan harga yang cukup wow kami berikan kepada anda. Ia mampu membersih ke seluruh rumah anda itu. Jadi dapatkannya sekarang 1800 180808 telefon kami.
Wow, jadi kami sebenarnya nak tunjukkan bagaimanakah produk ini berfungsi. Memang sangat teruja sebenarnya kami. Kalau dilihatkan produk ini sememangnya kalau dari awal tadi memang sangat berkuasa tinggi. Dan di tangan saya sebenarnya ada bola bowling. Anda sendiri tahu betapa beratnya bola bowling. Dan untuk bola ini sebenarnya beratnya adalah 4.4 kilogram. Dan kita ada 2 bola bowling di sini. Maksudnya beratnya 8.8 kilogram. Betul tu, jadi Mimi. Saya sebenarnya sangat teruja. Saya nak orang kata membuat ujian tekanan udara bersama-sama Syafiq lah. Okey, baik. Jadi saya dah tekapkan bola ini. Boleh hidupkan kita hidupkan vacuumnya. Yep. Okey, jadi nampak anda sendiri tak akan percaya betapa ianya mampu untuk mengangkat bola bowling ini. Syafiq, terus terangkat. Betul tak? 8.8 kilogram, Syafiq. Ya, jadi Mimi boleh lepaskan sekarang ni, boleh matikan sahaja vacuum itu. Ya, saya nak tengok bagaimana ia jatuh. Ya. Wow. Betul, saya tak tipu. Jadi anda sendiri dapat saksikan memang ini satu produk yang sangat berkuasa tinggi. Saya nak ucapkan tahniah untuk Samsung dan anda kena dapatkan produk ini segera. Sekarang juga sebenarnya. Jadi dan untuk itu kita nak tunjukkan ujian yang seterusnya di mana anda biasa tengok ini botol air yang terdapat di pejabat ataupun di rumah anda. Ya. Okey, hidupkan Mimi. Okey. Oh, wow! Botol diteruskan Syafiq dengan kuasa 1800 watt. Wow! Bayangkan betapa tebalnya botol ini. Materialnya memang sangat tebal tetapi ianya telah pun dikemekkan oleh kuasa sedutan daripada vacuum Samsung ini. Saya sangat berbesar hati, suka betul tengok bagaimana ianya berfungsi. Dan anda lihat di sini, sebenarnya untuk produk ini anda boleh laras kekuatan sedutannya. Anda nak kuat, anda pergi ke maksimum. Kalau nak perlahan, turun sampai minimum. Di mana kalau minimum mungkin anak anda sedang tidur kat rumah, anda masih boleh membersihkan kediaman anda. Ya? Betul. Seterusnya kita ingin membuat ujian pembersihan lagi, Syafiq. Betul. Okey, dan untuk itu biasalah kalau di rumah kita lantai ada macam-macam kotoran yang halus dan sebagainya. Seperti ini, Mimi boleh terus hidupkan dan saya nak tunjukkan bagaimana kuatnya ia dan dapat mudah betul untuk membantu anda membersihkan rumah anda. Jalan-jalan sofa ataupun di kawasan dengan vacuum tanpa bag, anda tak perlu risau dengan barang-barang yang tajam seperti skru ini kerana ia tidak mengoyakkan bag habuk anda. Dan yang siling yang berat seperti ini pun dapat senang sahaja. Dan seperti rambut dan sebagainya, anda boleh terus sedut sahaja, sekali sahaja. Dengan sangat mudah. Hilang. Betul. Dan kita ada gula yang telah pun diletakkan dalam cawan. Tengok bagaimana ianya menyedut gula ini. Semua gula itu setelah boleh diangkat lagi cawan ni. Betul. Anda sendiri nampak dan saksikan. Okey, Mimi boleh matikan sekarang ni vacuum itu. Ya, kita tengok bagaimana ianya memang sangat kuat dan boleh membantu anda memudahkan kerja pembersihan di rumah anda. Betul, saya sekali lagi tepuk tangan untuk Samsung. Okey, baiklah. Dan seterusnya Mimi. Seterusnya kalau ini kita ni adalah saya punya vakum di rumah lah ya. Selalunya kita fikir vakum di rumah tu dah cukup bersih dah kalau kita orang kata vacuum kan. Tapi sebenarnya saya pun macam rasa was-was sebenarnya, Syafiq. Saya tak tahu sama ada nampak macam bersih Mimi, tapi kita tak tahu ianya bersih ataupun tidak. Jadi untuk itu saya nak cuba menggunakan vacuum Samsung ini, tetapi sebelum saya bersihkan, saya nak tunjukkan kepada anda di mana ianya memang sangat mudah dikenalikan. Inilah dia sebenarnya teknologi yang telah pun dipatenkan oleh Samsung dengan teknologi ruang berkembar di mana ianya tidak perlukan lagi beg habuk ataupun beg penapis sebagainya. Jadi sekarang ni saya nak tengok anda pun dah saksikan, nampak tak itu betapa bersihnya di dalam ini, ya. Jadi kita nak cuba membuat ujian ini yang seterusnya. Saya masukkan. Memang senang je nak pasang. Betul, senang untuk dipasang dan kita terus cuci kapet ini. Okey, jom kita tengok dia boleh tak bersihkan ni. Okey, nampak tak? Betapa bersih tadi Mimi cucikan, tetapi kita belum tahu masih ada habuk ataupun tidak yang melekat di dalam. Saya matikan dan saya buka.
anda sendiri tengok. Masih banyak habuk sebenarnya yang ada di dalam itu. Betul Kalau tu. anda tak percaya, anda tengok di tangan saya ini. Alamak, Syafiq, takkan kita nak bagi anak-anak kita, suami kita duduk ataupun tidur dekat permainan di rumah kita? Jadi untuk itu sebenarnya sekali lagi saya nak tunjukkan kepada anda betapa mudahnya ianya digunakan dan juga sangat berkuasa tinggi. Sekali lagi saya akan sedut, ini dia bijirin yang ada di lantai rumah anda. Kalau anak-anak kita selalu makan kan, dia suka sepak-sepak. Jadi kalau ini pun macam orang kata gula-gula ataupun kuaci ke apa. Memang mudah kopi sahaja. Dan sebagainya. Kalau ada tepung, kita tengah masak tu, jadi tepung tumpah pun boleh dibersihkan dengan sekelip mata sahaja. Jadi sudah pun bersih dan anda sendiri tengoklah bagaimana dia memerangkap kotoran yang anda cuci tadi dan terus anda buang saja dalam tong sampah dan boleh bilas ataupun cuci dengan air untuk digunakan seterusnya. Okey, baiklah. Seterusnya Syafiq, saya nak ceritakan sikitlah. Kerana produk Samsung Canister vacuum ni memang senang dilaraskan. Betul. Okey, anda cuma perlu tarik sahaja dengan mudah. Jadi ada roda pula tu. Ada roda, memang senang untuk dibawa ke mana-mana sahaja. Okey, kalau macam ruang yang susah dicapai tu, memang dengan vacuum ini saja anda boleh capai ke kawasan yang sukar untuk dicapai, seperti bawah sofa, di bilik tidur ke katil betul ke. tu Mimi. Jadi ruang-ruang untuk susah untuk dicapai seperti itu sangat mudah untuk dikendalikan. Betul. Ya, jadi tengok Mimi dah tunjukkan kepada anda di mana kita ada hos yang kita boleh laras seperti ini. Jadi kalau nak mudah sambungkan saja. Kalau dulu vacuum kita memang ada dua hos nak kena sambung, susah babe. Okey. Dan seterusnya kita nak macam ini ada kekotoran di atas sofa kan. Okey, jadi apa yang kita nak buat? Senang saja. Buka saja, kita dah cabut. Sedut sahaja di fabric ya. Dengan kuasa 1800 watt tu, saya rasa habuk-habuk dekat dalam sofa tu pun memang dah disedut dah pun. Okey, bukan setakat itu. Kita ada juga penapis untuk fabric seperti ini. Kalau tujuan kita untuk sedut di celah-celah fabric, tak ada masalah ya, kerana ianya disertakan sekali. Dan kalau kita ada celah-celah sofa seperti ini juga, kita cuma tanggalkan sahaja berusnya. Tengok dah tertanggal. Dan apa yang saya buat, kita sedutkan sahaja. Sedutkan sahaja. Kadang-kadang tu kita tak payah nak angkat kita punya sofa. Betul. Nak untuk bersihkan ruang-ruang kecil seperti itu. Okey. Dan seterusnya, kalau kita ada ruang yang susah untuk kita capai, apa yang kita buat, kita buka saja ni. Laraskan saja kepada. Laraskan saja dan kita terus sedut. Tempat yang tinggi pun boleh. Kalau Syafiq yang tinggi lampai pun boleh. Saya pun rasa saya nak cubalah. Nak cuba juga? Nak cuba juga Okey, kan? jadi Mimi nak cuba. Saya yang kurang tinggi ni pun dah boleh capai ke kawasan-kawasan yang tinggi seperti ini. Atas ni pun boleh. Ataupun ada kadang-kadang tu bersawang kita punya tumbuh-tumbuhan kat atas ni kan, yang dapat dicapai dengan senangnya. Wow, jadi untuk itu kami sarankan untuk anda segera dapatkan produk ini kerana kami berikan harga tawaran cuma RM299 sahaja ya, semasa siaran sahaja. Dan kalau dah habis siaran, harganya akan kembali kepada harga asal. Segera telefon kami di 1800 180808 ataupun layari saja laman web kami di www.cjwowshop.com.my. Wowkan rumah anda. Wow. Inilah dia tawaran istimewa semasa siaran sahaja dengan stok yang terhad. Samsung 1800 watt Canister vacuum cleaner yang kini berharga RM299 sahaja. Betul tu, dengan teknologi ruang yang berkembar yang telah dipatenkan, ia sukar tersumbat sedutan je. Juga berkuasa serta membersihkan debu terhalus kerana kuasanya 1800 watt. Wow. Vacuum berkuasa tinggi yang efisien. Tanpa beg penapis, penjimatan berpanjangan. Tidak perlu mencari dan membeli penapis lagi. Ia juga mudah untuk dikendalikan dan senang untuk dibersihkan. Jadi, untuk anda kami berikan penjimatan sebanyak RM60 eksklusif di CJ Wow Shop semasa siaran sahaja. Harganya adalah RM299. Jadi hubungi kami sekarang di 1800 180808. Terima kasih di atas panggilan anda pelanggan setia CJ Wow Shop. Jangan lepaskan peluang ini, hubungi kami sekarang. Kalau talian tengah sibuk, jangan risau, layari ke laman sesawang kami di cjwowshop.com.my.
Wow, inilah dia Samsung Canister Vacuum Cleaner dengan pemegang dan leher yang boleh dilaras. Ianya vacuum berkuasa tinggi yang efisien tanpa beg penapis. Ya, ia juga mudah untuk dikendalikan dan senang dibersihkan. Kalau ada celahan-celahan bawah sofa tu senang sahaja. Dan dengan sistem kawalan kelajuan ni kita boleh apa orang kata ni? Kita boleh laraskan kelajuan kita nak kelajuan yang tinggi ataupun kelajuan yang perlahan. Jadi ataupun rendah. Jadi senang sahaja. Kalau katakan anak tengah tidur ataupun kita tidak mahukan bunyi bising yang kuat, kita rendahkan sahaja kelajuannya dan lihatlah ianya mudah dicuci. Sesuai untuk digunakan oleh sesiapa sahaja di kediaman anda dan boleh cuci di ruang mana pun di kediaman anda. Dan seterusnya, anda boleh terus buang sahaja sampah ataupun habuk yang terdapat di dalam bekas berkembar itu. Betul. Ingin kami ingatkan kepada anda, stok adalah terhad. Betul. Dan tengoklah, kita boleh terus saja cuci ya. Kalau kita dah gunakan, tak ada masalah. Lupakan tentang beg habuk ataupun beg yang terdapat dalam vacuum sebelum ini. Kerana kami dari Samsung tidak menyediakan beg itu kerana inilah dia teknologi berkuasa tinggi yang efisien dengan tanpa beg penapis. Betul. Kalau kita pakai beg penapis, tiba-tiba terlekat paku ke apa yang benda yang tajam, terkoyaklah beg penapis tu. Dengan kuasa sedutan yang 1800 watt ini, ia mampu membersihkan segala kotoran yang ada pada permaidani anda, sofa anda dan segala-galanya lah. Sudah pastilah ianya sesuai untuk digunakan oleh seisi keluarga anda. Anda boleh membersihkan seluruh kediaman anda, tak kira di dapur, tak kira di bilik ataupun di ruang tamu, di mana sahaja menggunakan vacuum ataupun penyedut habuk yang sungguh berkuasa tinggi daripada Samsung. Inilah Samsung Canister Vacuum Cleaner. Dengan perkhidmatan RM60, kami tawarkan harga yang cukup wow, RM299 sahaja untuk siaran ini sahaja tau. Jangan tunggu lama-lama, telefon kami sekarang di 1800 1808 ataupun layari saja laman web kami semasa siaran di www.cjwowshop.com.my. Jadi, sampai di sini sahaja kami bersiaran. Saya Kal Syafiq. Dan saya Mimi Haris. Hidup mesti ada wow. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye. Tawaran istimewa kami di CJ Wow Shop semasa siaran ini sahaja. Stok adalah terhad. Inilah dia, Samsung 1800 watt Canister Vacuum Cleaner. Kalau harga pasaran RM359, tetapi di CJ Wow Shop kami berikan harga hanya RM299 sahaja. Dengan teknologi ruang berkembar yang telah dipatenkan, ia sukar tersumbat, sedutan berkuasa serta membersihkan debu terhalus dengan kuasa yang cukup wow, 1800 watt. Juga vacuum berkuasa tinggi ini cukup efisien kerana didatangkan tanpa beg penapis. Ia memberikan penjimatan berpanjangan serta anda tidak perlu lagi mencari dan membeli penapis. Wow, dengan penjimatan RM60 eksklusif di CJ Wow Shop, kami berikan hanya RM299 sahaja. Untuk siaran ini sahaja, hubungi kami sekarang. Terima kasih di atas panggilan anda. Harga hanya siaran ini sahaja, jadi jangan lepaskan peluang ini. Hubungi kami sekarang di 1800 180808.